Ya, anda masih lagi menyaksikan Meletop sama dengan saya dan juga pengacara jemputan saya, Dato' Yeysi Mizal. Nak tukar nama sekarang? Tukar nama apa? Esifa. Sebab ganti Neo Lofa. Tu kau tak nampak aku duduk ni. Wow, Esifa. Esifa. Seksi. Main betis je. Ya, baik. Sekarang ni dengan kita ada dua orang pelakon sensasi. Ya, OME. OME. Kita sebenarnya ada sebab nak ajak korang datang sini. Ni berlakon yang Oh My English tu kan. Sebab kita pun nak buat rancangan baru. Telemovie. Oh Mak Kau. Jadi, kita nak tanyalah pengalaman berlakon cerita ni. OME di New York tu. Di New York. Kita ada Jibam. Jibam. Atau nama sebenar dia? Akmal Nazri. Akmal Nazri. Baik lagi. Nama Jibam lah. Nama betul kau pun tak elok. Ni Ro-X. Ro-X. Apa tu? Dah nama dia Doran. Tak lah, ini abang I. Macam nama tayar je. Ni nak pesan lah, dek. Dari kali kau datang show, sideburn tu tolong shape. Dah sampai ke dagu dah sideburn kau, aku tengok. Ini fashion. Oh, fashion. Dia tak maaf. Dia tak buat tu. Dia bubur Yunam Heker tu. Kan janggut tumbuh ke dalam. Ni nak tanya pasal SYS. Jibam dengan SYS. SYS. Okey, nak tanya dengan Salim. Jibam. Suka hati aku lah rancangan apa-apa aku nak panggil dia. Ni cuma cerita sikit pasal you punya apa Oh My English di New York ni. Cerita pasal apa? Jaws ke? Hello America. Pasal Jaws ke tak? Okey, sebenarnya Oh My English Hello America kali ni dia pasal kita orang student daripada SMK Dalam kelas 3 Merah ni menang satu anugerah. Kita orang buat short video. So kita orang menang dan kita orang berpeluang dia punya grand prize pergi ke US. So bila dah sampai ke US tu, macam-macam lah. Ada yang sesat, ada yang dahsyat bajet kau punya pertandingan hantar sampai US. Maksudnya bukan pasal korang pandai lah sebab menang cabutan bertuah macam tu. Sebab kita orang pandai juga, kita orang menang kot. Jawapan yang hebat. SYS, kita ada soalan untuk you ni, Cina. Cecah. Kita kena cecah. Tu, kita tengok dulu tu. Gosip nombor satu yang paling meletup minggu ini. Rolet. Jom. Dahsyat tu. Kesian. Fake account ni boleh jadi hal tau. Memang. Nak tanya Jibam lah, ada berapa banyak semenjak jadi pelakon OME yang terkenal ni, berapa banyak fake account ada? Banyak. Dalam 3 kot. 3 banyak. Oh, SYS? I lose dia lah. Dua saja. Dua saja. Satu apa tu? Macam lain cara dia cakap tu kan. I lose dia. Oh my dia. Kau OME mungkin kau terror lah. Oh my BM kau fail. Woi, dan banyak. Apa tu? Memang kadang-kadang bila buat akaun ni memang letak fake Bendola, fake Kenana, nama tu kan. Fake bank account. Kau ada banyak. Confirm lah tu bintang popular 2008. Waktu tu Twitter tak ada lagi. Tak ada. Malah nak bagi tahulah nanti orang kata riak pula, tapi memang banyak lah. Ni nak tanya, korang dengar cerita kat situ ada sesat dekat Washington lah atau sedar-sedar dekat benda mana tahu pergi tempat itu. Orang lepas tu belagak kan dah sesat. Macam mana cerita boleh sesat tu SYS dengan mana? Jibam. Ni. Kau kalau tak jawab, kau dengan kursi sama je watak ni. Kau jawab. Apa cerita kau? Kau boleh sesat. Dalam bahasa Malaysia. Okay. I try. Itu pun dah fail. Fail. Cakap dah. Okay, sebenarnya. Wah, senang dia pass kat kau. Kau jawab. I mind me. Okay, cakap. Okay, sebenarnya kenapa kita sesat dekat Washington tu adalah satu kisah yang mana dia ni suka sangat tangkap gambar. Okay. Nak tangkap gambar bunga, nak tangkap gambar kapal, nak tangkap macam-macam kan. So dekat situlah kita rasa sesat. Kau cakap lah, si aku je cakap. Apa pasal? Sambung. Betul tak ni? Itulah dia. Ni mesti tak baca skrip. Dah sesat. Saya rasa dia orang sesat pasal dia orang pergi kedai-kedai yang tak patut ni. Kedai-kedai yang tak patut tu dia tutup awal. Biasalah. Kau tengok. Dia tahu kedai-kedai tak patut tutup awal, dia kata. Apa pula dia tutup pukul 9:30? Awal dengan Syah Aliaya punya kedai dekat The Curve. Jadi kau rasa sesat, lepas tu jumpa baliklah. Tentu tak sedar diri buat sesat balik. Dekat sini juga ada kita orang masuk satu competition lah. Ada competition lagi? Ada competition juga. Maksudnya competition pergi ke competition lah? Lebih cerita, dia tak sebenarnya cerita apa sebenarnya diorang ni? Competition, masuk competition, menang pergi New York. Kalau nak tahu senang je, kita tengok sikit snack pack. Ya, apa? Snack pack. Kucing Parsi. Kucing Parsi. Dia punya trailer. Sleepy. Ada kat belakang. Sleepy. Ada belakang. Sleepy. Yelah, apa tu? Trailer? Itu trailer bergerak tu. Ini trailer kat sini je. Aku confuse lah rancangan. Roll the VT lah. Confuse. Roll. Senang buat duit. Kasih roll lah.
itu semua kamera trick. Semua. Kau nampak laut. Port Dixon tu. Aku belakang, tengok tahu. Belakang green screen. Green screen. Bukanlah. Bukan. Betul bukan? Bukan. Terus Selena Gomez tu betul. Yang sebelah G-bomb tu itu pun green screen juga. Yang apa tu? Yang sebelah G-bomb kan ada orang tadi kan? Dia lah. Dia. Wah, kau seorang je lah yang berlakon. Cik. Okey. Okay. Tengoklah sekarang. Nak tanya jugalah macam korang ini the first time korang pergi New York. New York. Lepas tu shooting pula tu bukan bercuti. Ada kisah salam kat Beyonce tak? Jay-Z ada. Dia lawan. Kau ingat dia saja pakai 4 ekor rimau mati. Kau tahu? Dia mati. Orang tak buat tahu baju. Rimau yang mati itu yang buat baju ni untuk dia. Terror tak terror? Nak tanya apa cabaran paling besar yang kau hadapi masa nak shoot OME ni? Kau tanya dia. Kau tanya dia tu. Siapa ni ni? Dia ni jawab kau bagi. Dia ni miming je kau lah jawab. Okey, antara cabaran dia of course demi cuaca lah sebab sampai-sampai je memang sejuk sangat. And then bila malam dia punya sesi sampai 2. So malam memang kita orang tak boleh nak keluar. Makan pun semua makan dalam hotel aja. Tak biasa gila biasa ni. Kita orang dulu sakat dulu. Kau pernah sampai Nebraska tak? Itu kat kutub selatan tak pernah, saya pun tak pernah sampai sajalah nak tanya cerita lah yang dia di khatulistiwa tu dia paling sejuk lah ice, oh itulah cabaran sejuk dia tu. Sejuk tu antara salah satu dia punya cabaran dan yang lain dia mungkin dari segi communication lah. Tapi okey lah sebab diorang cakap laju ah. Contoh dia macam kita orang sampai kan, so kita nak tanya where we shoot today kan? Oh, where we gonna shoot for today and then today or well and tomorrow we gonna shoot and tomorrow next and check it out where? Okay. Itu bukan laju, itu tak tentu harap. Dia laju macam ni. Dia tak nak bagi tahu kau cakap dia tahu. Dia benda. Laju macam ni. Saya tanya soalan dekat SYS. SYS, why are you not talking with your friend? Only talking. Because I'm miming. Wow. Sama watak dengan washing machine dah. Okay, after this we would like you to say something a lot from your friend because you have got the same payment. Okay. Now ni. Payment kau perli aku ke apa? Belum ada rancangan dia orang kena empuk dengan TV tau. Okay, now we wale-wale wapis. We chill. We come back after this all together now. We eat cucumber. Meletup. In English? Ayah. Meletup. Kabum. Explosion lah. Oh my English. Yeah, hari ini saya lagi menyaksikan Meletup. Halo. Yep. Halo, Amerika. Rancangan yang paling trendy. Trending. Kita bersama dengan dua orang pemain badminton negara. Lebam dan So Wing Si and Lee Sing King. Ni orang tahu nama korang dekat dalam OME je. Nama sebut betul-betul. Ni, tadi kau dah cakap tadi nama Sulaiman apa nama kau tadi, Sarif? Akmal Nazri. Lahir kat mana? Lahir dekat Muazzam Shah, Pahang. Lama kau lahir hospital. Tapi aku tak tahu lah, tak kisah sangat. Okey, macam ni nama penuh apa? Ro-X. Ha? Ro-X. R-A-X. R-A-X. Kau dengan Lisa dah lama kawan ni. Sebuah R sekali lagi. R. Lidah sentuh lagi langit. Okey, nak tanya sekali. Okay. Korang pun sekarang dah terkenal dahsyat dengan rancangan korang dengar dah boleh kalahkan berita. Berita awan ni. Berita awan ni kan. So, apa perasaan korang lah? Sebab OME ni dia dihasilkan, dilahirkan macam satu sebuah program TV pendidikan. Tapi bila dah boleh challenge MLM. MLM. Diorang ni rancangan pendidikan yang boleh kalahkan rancangan pendidikan juga. Pendidikan just money. Yes. Jadi macam mana rasanya tu? Pernah terfikir tak boleh jadi macam tu? SOS? Tak pernah lah. Dah. Senang sangat. Tak, you cakap kau mau gaduh ni macam. Saya hati tak puas lah tengok dia. Cakap kau boleh-boleh jawab tiga. Kita tanya. Dia satu soalan, saya satu soalan. Gabung jadi lima tau. Lain kali you jawab itu saja. Jangan jawab facts masa jawapan senang. Pasal dia dah biasa jual sayur. Ini sayur apa, saya apa? Berapa kilo? dia ambil yang tu je. Betul. Kau tengok, itu juga dia cakap. Okey, sekarang you throw film Meletup. Okey. Ni filem Meletup. Jom tengok filem Meletup ya. Jom tengok filem Meletup. Jom kita tengok filem Meletup. Jom kita tengok filem Meletup. Tak payah aku dah buat. Payahlah. Saya sudah malas.
Oi, dahsyat filem Letup minggu ni. Dahsyat. Dia punya komentator tu. Eh, dah, kita sekarang track apa? Training. Kita training apa? Training ya. Tanya, Meletup kita trending nombor 5. Yes. Terima kasih semua yang buat kita jadi trending. Jibam. Yep, lebam. Jap. Dengar cerita sekarang ni dah berjenak-jenak ke alam pengacaraan. Betul. Senang kata semua bermula daripada Oh My English lah. Senang. Tanpa Oh My English ni mungkin nama Jibam atau Akmal tu mungkin tak kenal lah. Tapi selepas Oh My English berlakon, adalah salah satu satu stesen tawarkan buat pengacara. Semua mula macam boleh buat ke tak sebab... Stesen lain lah. Stesen lain lah. Lantak kau lah, bukan job kita orang. Dia panggil casting kan, kata nak buat tak? Sebab Akmal punya passion bukan untuk pengacara, untuk more kepada berlakon. So try buat tengok okey boleh buat. So macam sekarang Amra banyaklah tawaran. Tapi dia ni aku suka dia ni sebab apa, dia cakap macam dia makan banyak gula tau, macam macam beria kan. Dia kalau berlakon ni. Why you? Budak-budak makan ubat gegat macam ni. Dia Colgate dia kunyah SYS. Jap. SYS. Mana budak ni tadi pergi? Tak perasan. Aku tak perasan dia tadi. SYS. Jibam dah dapat sesuatu daripada OMA. So dia dah keluar sikit. So you ada dapat apa-apa jemputan, pengacara, DJ ke, tukang kebun dengan apa? DJ kat Astro Radio, my fan. Wow. Seriously? Boleh bercakap. Boleh bercakap. Selalu DJ cakap laju tau. Buat sikit. Okay. Roll it. My fan, my music, 记得呢，待会呢我播的歌呢，你一定要听。 Kau campur India pun? Tak, ni Mandarin. Mati-mati aku nak cakap Thailand tadi. Aku dah nak cakap tadi, aku nak bagi dah. Aku memang tunggu tadi sebab dia cara cakap tu memang cakap ombak tadi. Okay, kita memang nak tunggu Dato' AC bagi kau. Tapi kita kena cover lah, tak boleh tunjuk kat khalayak. Tapi kita layan parody Meletup minggu ini. Roll it. Itu dia, lucu kan? Drama daripada cerita. Bukan kerana aku tak cinta. Yep, pandai kau. Dah tanya dah si Langsir. Langsir dah bagi jawapan ni, tadi. Hai, gelap pula kau ya. Tanya tak nak jawab. Nak tanya sekarang okay, ni. Okey, sebenarnya... Mulut emas. Mulut emas yang ku cari. Dahsyat dah dia. Ramli Emel. Bukan. Bukan. Absah-absah. Okey, dah last word dah ni. Last word. Jadi Jibam bolehlah bagi last word kepada penonton, peminat-peminat Jibam yang menyokong Jibam selama ni. Okey, terlebih dahulu Jibam, Akmal nak cakap terima kasih kepada US Embassy, kepada Astro dan juga Redcom kerana sudi membawa kami ke US. Sebab tanpa mereka mungkin kita takkan pergi ke US. Jangan lupalah saksikan besok tayangan perdana Oh My English Hello America 15 Januari Amar 9 malam Amar hanya di TVIQ MyHD. Buat lagi sekali. Thank you to your fan. Thank you very much. Saya juga nak ucapkan terima kasih kepada Jelebu Embassy yang telah membawa saya berjalan-jalan di Bukit Putih. Minggu lepas. Saya pun nak ucapkan terima kasih kepada Bongek Embassy kerana saya sesat itu hari, simpang ompek itu tak perasan ke mana. Yo. Mengasihlah Cik Alim, Cik Alim. Hajar Selamah, Hajar Selamah. Dengan Haji Bakar, nasi lemak tu memang sedaplah. Tak mana tadi dia nak ada note tadi, ada nak cancel kau. Tak ada. Okay. Kita ambil yang dia punya thank you tu tadi. Pasal banyak sangat time kau. Terima kasih banyak SYS. So, SYS, see you soon lah. Jibam, take care. Thank you so much. Good luck for your career. Banyak sikit makan vitamin. Dah kurus sangat kau ni dah. Aku tengok. Macam tiang elektrik je dah ni. Okey, Tok. Selepas ni kita ada seorang lagi tetamu tu. Ya! Dengan cerita dah dilama tu. Ini aku frust ni. Kenapa, Tok? Sebab tak tahu cerita lagi. Kejap lagi kita akan dapat tahu all together now. Kita jumpa selepas ini, Meletup. Tapi kau cakap seorang je. All together now. Meletup.